stabil. Kamu nak yang aneh bosong. Kau ni tak tol. Mana pun. Mana? Stabil. Kamu nak yang aneh bosong. Kau ni tak tol. Mana pun. Mana? Stabil. Kamu nak yang aneh bosong. Kau ni tak tol. Mana pun. Mana? Stabil. Kamu nak yang aneh bosong. Kau ni tak tol. Mana pun. Mana? Stabil. Kamu nak yang aneh bosong. Kau ni tak tol. Mana pun. Mana? Stabil. Kamu nak yang aneh bosong. Kau ni tak tol. Mana pun. Mana? Stabil. Kamu nak yang aneh bosong. Kau ni tak tol. Mana pun. Mana?
Enak, truk sama itu loh. Di air masuk terus stabil. Tahu nggak gimana bosong? Soalnya kita adol. Mana pun, mana?